Kita akan menggunakan apa ya? Kita akan menggunakan Negan. Negan aja apa ya? Yoi, Negan. Negan. Negan ini karakter di Walking Dead. Ayo, karakter antagonis Negan. Ini keren sih Tekken 7 ini. Mantap, mantap. Easy peasy lemon squeezy. Easy peasy lemon squeezy. Waduh. Kok awal-awal musuhnya kayak gini? Not cool. Not cool. KO. Round 2. Fight. Feels good. Sounds good. Feels good. Sounds good. Feels good. Sounds good. See who wins, Thirsty. She is a vampire fang. It's been okay. Waduh, bahaya nih lawan sini. What? What? Catch-nya apa nih? Please reach out bawah. Great. Waduh. Round 2. Fight. Push. KO. Final round. Fight. Not cool. Not cool. Not cool. KO. See who wins, Thirsty. She is a vampire bat. She is a vampire bat. Round 2. Fight.
Nice Negan. Not cool. Round two. Not cool sama sekali. Push. Holy smoke. Not cool. Aduh. Not cool. Not cool. Trombon, oke. Kita dapat trombon. Siapa ini? Dia buat dua senjata, anjir. Wah, nggak bisa nih. Round 2. Fight. Push. Feels good. She is a vampire bat. Exactly. Round one. Fight. KO. KO. Round two. Fight. Push. Feels good. Feels good. Sounds good. You win. Yeah.